Assalamualaikum guys. Jumpa lagi di channel Heruan Nabi. Okay guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Ramai dah mula bising-bising kenapa wang BPN 2.0 untuk fasa kedua ataupun baki masih lagi belum diterima. Segelintir daripada penerima telah pun mula menerima wang mereka, tetapi masih ramai lagi yang belum menerima walaupun diperkatakan 21 hari bulan ataupun awal daripada itu. Okey, apa sebenarnya yang telah terjadi dan apa penjelasan kepada persoalan ini? Kata kuncinya adalah satu saja, iaitu perkataan bermula. Okey, apabila Kementerian Kewangan mengumumkan berkaitan dengan pembayaran untuk fasa kedua BPN 2.0, mereka telah menyatakan pembayaran akan bermula daripada 21 hari bulan untuk B40 dan bermula daripada 25 hari bulan untuk kategori M40. Okey, apabila kita menyatakan bermula, ianya bermaksud proses akan dibuat pada tarikh tersebut sehingga ke suatu tarikh yang tidak dapat dikenal pasti, kecuali jika diberitahu bermula daripada 21 sehingga ke bila. Okey, ini bermakna proses ini mungkin akan berpanjangan selama 1 minggu. Jadi bermula daripada 21 berkemungkinan besar sehingga 1 minggu baru proses akan tamat dan pembayaran akan lengkap kepada kesemua penerima. Jadi, kepada kesemua penerima BPN fasa kedua iaitu BPN 2.0, jangan risau jika anda masih lagi belum terima kerana ianya masih lagi dalam jadual. Terutama sekali kepada golongan M40 yang hanya dinyatakan akan bermula pembayaran mereka daripada 25 hari bulan 1 2021. Bagi yang ada perbankan internet ataupun internet banking tu, bolehlah semak dahulu baki untuk melihat transaksi sama ada ada kemasukan daripada lembaga hasil dalam negeri ataupun tidak. Jika tiada, jangan berkunjung ke ATM machine untuk membuat pengeluaran. Okay, kepada mereka yang tiada pula, hanya disyorkan bagi B40, mungkin hanya boleh mula menyemak selepas 25 hari bulan 1 2021 untuk membuat pengeluaran di mana-mana ATM machine. Dan sebagai nasihat, jangan screenshot dan share di laman sosial anda berkaitan dengan transaksi internet banking anda untuk diberitahu kepada khalayak ramai yang anda telah pun menerima, kerana berkemungkinan besar di dalam screenshot yang anda buat itu ada maklumat peribadi anda yang boleh disalahgunakan oleh scammers di luar sana. Okay guys, itu saja perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan kepada mereka yang mungkin baru pertama kali sampai ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.